Baiklah guys, kisah seram yang pertama adalah mengenai hantu raya. Okey, hantu raya. Hantu raya ni, dulu saya fikir dia ni timbul pada hari raya. Tapi sebenarnya hantu raya ni adalah belaan saka, ya, belaan saka. Dan hantu raya ni dia orang dahulu jaga, orang dahulu bela disebabkan ada sebab-sebab yang tertentu. Okey, ada sebab-sebab yang tertentu. Salah satunya adalah untuk menjaga kebun. Orang dulu-dulu kan. Ya. Satu, untuk menjaga rumah. Ya. Dan satu lagi adalah untuk berperang. Dulu berperang dengan British, Jepun, komunis. Itulah sebab orang zaman dahulu membelah hantu raya. Hantu raya ni dia akan ikut apa yang tuan badannya buat. Kalau macam dia berkebun, dia menebas rumput. Kalau dia memasak di rumah dia, memasak. Itulah hantu raya. Ya, belaan orang zaman dahulu lah. Dan hantu raya ni, bila tuan rumah, contohlah, dulu sekarang kita ni pakai CCTV, senang kita mau tengok. Kalau dulu dari CCTV, diorang gunakan hantu raya lah. Contohnya macam diorang mau pergi balik kampung. Dulu balik kampung jauh berbulan-bulan, jadi tidak balik. Jadi yang jaga rumahnya tu, yang jaga kebunnya tu, hantu raya lah. Jadi kadang-kadang orang zaman dulu dia akan nampak kembar macam Pak Ahmad. Pak Ahmad ada di kebun, tapi sedangkan dia jalan. Tapi bila ditegur, dia tidak akan menyaut. Dia tidak akan macam Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Dah. Hantu raya tidak begitu, ya. Kalau dia menjawab, itu bukan hantu raya, itu manusia betul satu. Dia akan buat kerja apa yang tuannya buat. Dia akan jaga kebun. So orang tidak berani untuk orang tidak berani untuk mencuri di kebunnya. Begitu juga di rumah mereka. So ada satu kisah berkenaan dengan hantu raya. Berkenaan dengan hantu raya terjadi kepada sepasang suami isteri. Sepasang suami isteri. Suaminya ni membelah saka. Membelah saka. Jadi sebelum suaminya meninggal, dia minta isterinya masakkan sup kegemarannya. Sup kegemarannya. Jadi isterinya ni pun pergilah masak, tong tang kan. Bila sudah masak, dia panggillah suaminya. Suami tengah tidur. Bila dia cuba kejutkan suaminya sudah meninggal dunia. So dia sangat sedih lah, dan dia tidak tahu suaminya ada macam belaan apa-apa, tidak tahu. So dia panggillah anak-anaknya, sanak saudaranya, ya, untuk untuk menyelesaikan pengkebumian suaminya lah. Jadi biasalah kalau meninggal ni sugul, sedih. Jadi istrinya ketika tu berada menjaga jenazah suaminya sebelum dikebumikan lah, ya. Tengah-tengah orang baca Yasin apa semua kan, dia dengar bunyi orang macam sibuk mau makan di dapur, tang macam bunyi piring lah kan. Sedangkan orang masa tu baca Yasin. Jadi dia heran, siapa di dapur ni sibuk-sibuk mau masak pula ni kan. Istrinya ni tengah sedih lah kan depan suaminya, mayat suaminya. Tapi dia dengar orang di dapur. Jadi dia takut ada orang yang datang baca Yasin tu lapar kah kamu, makan kah, ya. Jadi dia pergi tengok di dapur, siapa di dapur kan. Dan guys, bila dia pergi dapur, dia nampak jasad suaminya
tengah sibuk mencari sup yang dibuatnya. Terkejut dia, laki ku hidup balik kah? Dia cakap kan. Laki ku hidup balik kah? Dia macam yang, bukan dia dalam bilik sudah meninggal kan ni? Dia terkejut, macam yang gembira pun ada, macam takut pun ada. Dia terkejut lah, suaminya balik hidup semula kan. Jadi dia untuk kepastian, dia mau tengok balik di bilik. Okey, dia lari semua ke bilik dan dia cek mayat suaminya ada di bilik. Jadi siapa yang ada di dapur? Dia sudah bingung. Kah aku silap, dia cakap kan. Mungkin adik-beradiknya kah, apakah kan kembar. Dia kembali semula ke dapur untuk tengok. Guys, bila ke dapur, tidak ada. Jadi dia sudah mulai heran. Dan dia rasa mungkin dia terlalu rindukan suaminya. Mungkin dia sampai nampak benda sedemikian. So dia masih berpikiran positif. Mungkin itu hayalannya, halusinasi semata-mata. Jadi selepas pengkebumian suaminya, dia sudah tidak fikir apa-apalah ya. Tiba-tiba guys, sudah tengah malam, orang semua tidur, keluarga yang sudah balik semua. Tiba-tiba ada mengetuk pintu. Dia cakap, aduh, nanya siapa pula pagi-pagi begini ni, ketuk pintu kan tengah-tengah malam ni. Kemudian dia tidak buka dulu, dia intai. Guys, bila dia intai guys, dia nampak kelibat suaminya di depan rumah. Dia yang, Allahu Akbar, suamiku hidup balik kah? Kemudian dia, betul benar, ini bukan mimpi. Ya, bukan mimpi. Jadi dia cakap, kau bukan suamiku, kau pulanglah, kau pergi tempat kau. Dia cakap kan, pergi kau dari sini. Kemudian disebut nama istrinya, sayang, abang rindukan sup. Itulah ya, abang rindukan sup. Sebab dia mungkin tak termakan masa sebelum dia mati. Ya, abang rindukan sup, abang rindukan sup. Takut dia, baliklah kau. Dia cakap kan, sudahlah, dengan suami aku sudah meninggal, kau siapa? Aku rindukan sup. Dia cakap. Kemudian dia ketuk pintu lagi. Isteri dia terus masuk ke dalam bilik, berkurung. Ya, dan bunyi ketukan tu masih ada lagi. Dan bercakap, aku rindukan sup. Dia rindukan sup bininya. Tidak lama kemudian, dia dengar bunyi di dapur. Kutang, kutung, kutang, kutung, kutang, kutung. Dan dia lihat di celah-celah pintu. Guys, jelmaan suaminya sudah berada di dapur. Dia segera membaca doa-doa apa yang patut dan menghalau. Dia teriak, pergi kau dari sini, kau tidak layak berada di rumah ni. Dan benda tu menangis dan pergi dari situ. Dan bila isterinya selidiki betul-betul, rupa-rupanya suaminya pernah membelah hantu raya.